Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni nak buat minyak bawang putih untuk cairkan ataupun buang kahak baby. Okey, boleh juga guna untuk dewasa. So ada dua bahan je. Saya guna minyak zaitun dan juga 12 bawang putih. Okey, so bawang putih ni bakar dengan kulit dia sekali. Dibakar sampai hanyut. So ni petua orang-orang dululah. So saya cuba untuk baby and it works. Okay, so bila dah hanyut, boleh tutup api. So actually kena hanyutkan lagi. Okay, lama sikit lagi. And then ketuk sikit. So bila dah ketuk, boleh masukkan dalam bekas minyak tadi. Okay. Dah pun siap. So bila dah siap, boleh sapu dekat belakang baby and then juga dekat so sekejap je, dalam 15 minit macam tu baby akan keluarkan lendir-lendir tu.